Di Melaka, beberapa klinik di negeri itu mula dibanjiri orang ramai untuk mendapatkan rawatan berkaitan pernafasan susulan keadaan berjerebu sejak dua hari lepas. Salah seorang pesakit, Zarina Abdullah, berkata jerebu menyebabkannya mengalami batuk berterusan. Saya sakit dah seminggu lebih. Pergi sini sebab batuk-batuk tak berhenti kan. Lepas tu bersama dengan contraction. Itulah tengok cuaca kat luar pun hari ini macam orang makan sampah. Ingatkan makan sampah. Tapi habis orang cakap jerebu. Lepas tu pun macam adik dekat Johor pun dia cakap kat sini tak hujan. Panas. Dia cakap dah mula jerebu dekat JB. Saya pula duduk depan airport. Lagi sebab tak ada pokokan. Lagi airport putih je keluar pagi tadi. Bagi seorang lagi pesakit, dia bertindak awal merujuk masalah sesak nafas dialaminya ke klinik kerana bimbang ia menjadi lebih teruk. Sebelum ini, Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Ghazali Osman mengarahkan seluruh klinik kesihatan di Melaka melakukan pemantauan berhubung jumlah orang ramai yang mendapat rawatan. Saya tak berani lah. Asap kuat ni. Tapi bila kena tu terus macam susah nak nampak. Sesak nampak. Pasal asap banyak. Asap banyak. Sekarang ambil dapatkan rawatan daripada pusat. Bahayalah, semput ni memang bahaya. Pemantauan dilakukan bagi melihat tren peningkatan tiga jenis penyakit iaitu masalah saluran pernafasan, serangan asma dan sakit mata. Orang ramai turut dinasihat menjaga tahap kesihatan dengan minum air secukupnya selain mengurangkan aktiviti di luar bangunan. Pada pagi Rabu, tinjauan di Jambatan Said Abdul Aziz mendapati jerebu menghadkan jarak penglihatan selain tidak kelihatan kapal-kapal dagang di perairan Selat Melaka.